Fokus Berita Tengah Hari. Jutera adalah pemain utama dalam merealisasikan visi Sarawak untuk menjadi negeri ekonomi maju dan berpendapatan tinggi menjelang 2030. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari, Tun Datuk Abang Openg berkata, jurutera adalah sekumpulan profesional yang akan memberikan keupayaan dalam kejuruteraan dari segi menaik taraf infrastruktur di negeri ini. I must say that as engineers in various disciplines, you are a group of professionals who will give Sarawak the engineering capability to achieve what we have set out to do in the years towards 2030. What is particularly important is for us to upgrade our infrastructure, upgrade our roads, bridges, electricity and water supplies, telecommunication facilities, public transport, ports, airport and the rest. Without good infrastructure, we will not get there by the year 2030. Beliau berkata demikian ketika menyempurnakan Majlis Makan Malam Tahunan Institusi Jurutera Malaysia IEM Sarawak 2022 di Kuching pada Jumaat. Premier Sarawak menambah IEM Sarawak telah berkembang mantap mengikuti arus pembangunan ekonomi terutamanya dengan pelaksanaan Strategi Ekonomi Digital Sarawak 2018-2022. I understand IEM Sarawak has over 2,000 local registered engineers and is still the largest professional body in Sarawak. Congratulations to IEM. And I have been told that there are 10,432 professional engineers with practicing certificates in Sarawak, and another 9,465 professional engineers are on their way to obtaining their professional practicing certificates. These are the unsung heroes, pivotal to the development of the state to reach greater heights. Dalam program sama, Premier Sarawak turut menyaksikan Majlis Pertukaran Memorandum Persefahaman MOU antara IEM Cawangan Sarawak dengan Jabatan Kerja Raya Sarawak, Universiti Teknologi Swinburne Sarawak dan PCSS Consultancy Sendirian Berhad. Turut hadir Timbalan Premier Sarawak Datuk Seri Profesor Dr. Sim Kui Hian, Pengerusi IEM Sarawak Datuk Insinyur Janang Bungsu dan Naib Presiden IEM Insinyur Profesor Dr. Jeffrey Chiang Chung Luin.